tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Ahad 24 hari bulan Mei 2020. Selamat Aidilfitri kepada saudara serta saudari. Selamat Hari Raya, walau tak balik kampung. Memang rindu ibu tapi kena berkurung. Ambil tempurung, ayo kita pasang pelita. 10 jari ku susun, harap maaf dipinta. Lemang dah masak, rendang daging sudah dihidang. Bungkuskan sikit bagi jiran yang sedang pantang. Rindukan atuk, rindu juga lembu di bendang. Duduk di rumah, biar lagu raya berdindang. Cantiknya baju muka awak berseri-seri. Manis senyuman bagai abang nak buat bini. Tersimpul malu sopan santun pula orangnya. Hampir ku lupa dia kacuk Arab rupanya. Meriam dah pasang biar bergema satu desa. Dah makan kuih raya harap hati selesa. Dengar dendangnya